Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni kita sambung balik iaitu kita punya formal charge. Okey, so hi Ainisa, Adriana, Sabrina, Aziz, Wani, Fikri, Malim, hi. Nurin, hi. Maisara, good morning. Okey, so kita masuk pada formal charge, masing-masing buka nota lah ya. Okey, formal charge ini bila dia buat mind map ni, saya nak ajar kamu satu persatu macam mana nak memahami mind map. Okey. So mind map ini yang pertama sekali, ini yang pertama. Tujuan kita nak kira formal charge ialah untuk kita cari the most stable Lewis structure, sebab ada molekul yang Lewis structure dia banyak jenis. Contohnya ini kan. Contoh SCN- ni kita ada 3 Lewis structure. 1, 2, 3. Jadi formal charge ni kegunaan dia untuk kita identify which one is the most plausible Lewis structure. Maksud plausible ni yang paling secocok lah, yang paling sesuai. Okay, yang paling okay, yang the best. Okay, the most stable ataupun kalau kamu jumpa the most plausible Lewis structure. Okay, ini point yang pertama. Point yang kedua, formal charge untuk satu-satu molekul, total formal charge untuk setiap atom kena sama dengan charge pada molekul atau ion. Okey, ini saya tunjuk nanti. Ini point yang kedua. Okey, Ju, Ati. Okey, welcome. And then point yang ketiga, okey, formal charge should be as small as possible. Okey. Dalam setiap molekul tu kalau boleh formal charge yang paling sikit itulah yang paling bagus. And then formal charge yang dia punya value negatif patut berada pada atom yang lebih elektronegatif. Dan formal charge yang positif perlu ada pada atom yang lebih elektropositif. Itu yang sebaiknya. Okay. So formula untuk kita kira formal charge ialah untuk setiap atom. Sebab kita nak kira formal charge untuk satu-satu atom tau. Formal charge untuk satu atom sama dengan total number of valence electron untuk atom tersebut tolak sum of lone pair electron tambah dengan 1/2 darab dengan number of bonding electron. Okey. So, kita kira satu contoh iaitu pada practice 7.1.4 yang C punya. So, kita kira sulfur punya formal charge. Okay, so sulfur. Tengok betul-betul. Number of valence electron untuk sulfur 6. Okay, 6 tolak kurungan sum of lone pair electron. Dia ada 2 je ya. Ni sulfur. Lone pair dia ada 2. Lone pair electron, bukan lone pair electron. Dia ada 1 lone pair tapi ada 2 elektron. So, 2 tambah, okay, 1/2 kita darabkan dengan sum of, ni sum ni tak nampak dah. Sum of bonding electron. So, ni sulfur tadi kan. Dia ada 3 bonding pair. 1, 2, 3. Okay. So, kalau kita ada 3 bonding pair, itu bermakna kita ada 6 elektron. So, 6. Kita tutup kurungan. So, jawapan dia ialah 1/2 kali 6 dapat 3 kan. 2 tambah 3, 5. 6 tolak 5 sama dengan positif 1. Okay. So, kalau boleh positif, negatif tu kita tulislah. Oksigen kita ada 2 jenis oksigen. Jadi kita label oksigen A, oksigen B. So kalau oksigen A 6 juga sebab valence elektron oksigen 6 tolak nama lone pair elektron dia ada 1, 2, 3, 4, ada 4 tambah 1/2 darab dengan ni dia ada 2 bonding pair. So 4 elektron. Tutup kurungan. So
4 tambah 2 jadi 6. 6 tolak 6 jadi kosong. Okay. And then oksigen B 6 tolak number of lone pair elektron dia. Lone pair elektron kita ada 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tambah 1 per 2 darab 2. Kenapa darab 2? Sebab bonding pair kita ada 1 je. Sama dengan 6 tambah 1 per 2 jadi 1 kan. 6 tambah 1 jadi 7. 6 tolak 7 jadi negatif 1. Negatif 1. So di sini kita dah dapat kira formal charge. Sulfur formal charge dia positif 1. Oksigen A 0. Oksigen B negatif 1. Okey, jadi saya nak kamu memahamkan poin pada nota kita, iaitu the sum of the formal charge of the atoms must equal to the charge on the molecule or ion. Maknanya actually this one the sum of the formal charge of all the atoms. All the atoms. Okay. Macam mana contoh dia kita tengok ya. So kita carikan ketiga-tiga atom yang ada dalam SO2 ni kan. So kita tambahkan dia. Positif 1 tambah kosong tambah negatif 1 dapat kosong kan. So molekul ni ada charge tak? Tak ada. Jadinya total formal charge untuk semua atom kena sama dengan molekul tu punya charge. Kalau neutral molekul maknanya dia punya total charge equal to 0. So negatif 1 tambah positif 1 sama juga dengan kosong. Ataupun saya nak tunjuk contoh lain. Kita ambil ion yang kita lukis tadi, iaitu SCN-. Okay, SCN-. Kita nak kira SCN- punya formal charge. SCN-. Kita ambil struktur yang pertama. Okay, so kita kira yang karbon dulu. Formal charge untuk karbon. Okay, so karbon formal charge sama dengan karbon valence elektron ada 4. 4 tolak total of lone pair sama dengan kosong tambah 1 per 2 kali dengan jumlah bonding pair elektron dia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, so 1 per 2 kali 8, 4 kan? 4 tolak 4 dapat kosong. And then kita tulislah kosong siap-siap. And then kita kira sulfur. Okay, kalau boleh ada pen dengan kertas tengah tengok benda ni. So 6 tolak, dia ada berapa lone pair? Ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 6 tolak 6 tambah 1 per 2 kali dengan bonding pair elektron. Dia ada 2 je. So akan dapat 6 tambah 1 negatif 1. Okay, so kita tulis negatif 1. And then nitrogen formal charge dia. Nitrogen 5 tolak 2 tambah 1 per 2 kali 6. So sama juga dengan kosong. Okay. So kosong. Apa yang dimaksudkan? Total formal charge untuk semua atom kena sama dengan jumlah charge ialah ni kosong tambah negatif 1 dapatlah negatif 1. So sama tak dengan kita punya ni charge dia? Sama kan? Itu cara untuk kamu check sama ada kiraan formal charge untuk setiap satu atom tu betul ataupun tidak. Kalau betul, kamu tambahkan formal charge untuk setiap atom tu, total dia akan sama dengan kamu punya charge yang ada. Okay? Okay. Itu yang pertama, cara nak kira formal charge. Yang kedua, apa kegunaan formal charge? Kegunaan formal charge ialah untuk kita cari the most stable Lewis
structure. Untuk kita cari the most stable Lewis structure. Okey, contohnya SCN minus ada beberapa structure. Okey, saya bagi contoh SCN minus. Ataupun kita lihat practice 7.1.4 question 2. Dia bagi dua Lewis structure. Okey, dia bagi A ataupun structure ni. Ini B. Okey, A atau B. Jadi jom kita sama-sama kira formula charge untuk setiap structure lah. A dengan B. Okey. So ini kita buat oksigen 1, oksigen 2. Actually oksigen 1 dengan oksigen 2 ni identical. Saya salah lukis. Kita buang 1. Okey, betul. Identical, so tak payahlah kita kira 2 kali kan. Faham kan maksud saya? So mula kita kira formula charge nitrogen. Nitrogen sama dengan dia punya total valence elektron ada 5, tolak. Okey, number of lone pair dia 0 tambah 1/2 kali dengan number of bonding pair dia ada 8 bonding pair elektron. Okey, so 5 tolak 4 sama dengan positif 1. Oksigen pula kita kira 6 tolak lone pair dia ada 4 tambah 1/2 kali dengan 4. So kita dapat 0. Jadi kita tulislah. Atom ni dengan ni kan identical kan. So tak payah kira 2 kali. So yang ni positif 1, dia punya formula charge. Yang ni 0. Okey. So kita kira pula untuk structure yang kedua. Yang kedua ni dia punya structure tak identical ya. Ni oksigen 1, ni oksigen 2, ni nitrogen. Okay, so kita kira nitrogen dulu. Nitrogen 5 valence elektron tolak lone pair tak ada. Tak ada, 0 tambah 1/2 kali dengan bonding pair elektron. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So dapat positif 1. And then oksigen 1. Oksigen 1 6 tolak 6 tambah 1/2 kita darabkan dengan 2. So ini dapat negatif 1. Okay, negatif 1. And then oksigen 2 sama dengan 6 tolak, okey, lone pair dia ada 2 je, 2 tambah 1/2 kali dengan 6. So yang ni kita akan dapat 1/2 kali 6, 3. 3 tambah 2, 5. 6 tolak 5, positif 1. So kita letak. Jadinya ini Lewis structure dia sama dengan positif 1. Oksigen yang pertama negatif 1. Oksigen yang kedua positif 1. Jadi kalau kita totalkan, positif 2 tolak 1 dapat positif 1. So total kita punya formula charge kena sama dengan kita punya charge lah. Jadi untuk kita pilih the most stable Lewis structure, okay, kita boleh kata structure A ini has the most stable Lewis structure. Kenapa? Sebab formal charge untuk setiap atom dia lebih rendah. Yang ni kosong, ni negatif 1, ni positif 1, positif 1, ni kosong, ni positif 1. Jadi antara dua-dua structure, kita nak tengok jumlah atom, formal charge pada setiap atom tu, mana satu yang lebih rendah, itulah yang lebih stabil ataupun stabil ya. So antara A dengan B, okay, formal charge yang lebih rendah ialah structure A. Sebab dia lagi banyak kosong value.
dan dia ada positif 1. Yang ni dia punya formal charge tinggi sikit, negatif 1, ni positif 1, ni positif 1. Tinggi kan. So yang B ni tak stable compare dengan yang A yang lebih stabil. Okey. So itu untuk formal charge. Jadi nanti boleh cubalah practice 7.1.4 dan juga saya nak bagi. Dan juga jangan lupa buat practice 7.1.3 Lucas Lewis structure. Okey, cuba cari masa tahu, walaupun saya tahu kat rumah sibuk kan, sebab saya pun sekarang dah working from home. Sebelum mengajar tadi sempatlah saya bagi anak saya makan lah, apalah kan. Kalau saya pergi office dah hantar, selamat dah hantar anak pergi taska kan. Okay, so untuk formal charge sampai sini sahaja. Nanti kita akan pergi pada exception to octet rule. Tapi exception to octet rule ni saya rasa saya akan buat video lah, dan akan release pada waktu yang berkaitan. Okay. And then so exception to octet rule saya nak kamu baca sendiri. Okay. Nanti esok kita masuk sikit octet rule ni dengan molecular shape. Tapi saya akan ajar sikit lah tentang kita punya exception to octet rule. So stay tune, jangan pergi mana-mana. Okay, Solihin selamat membuang dah, Alhamdulillah. Okay, saya end live ni. Nanti saya ingatkan saya bagi link yang saya dah upload kat YouTube. Nanti saya lupa. Nanti sempat kamu PSPM baru saya teringat. Okay, so thank you. Sekejap lagi saya akan masuk pada exception to octet rule. Okay, jangan pergi mana-mana.